Hi guys, welcome back to my channel. My name is Uthman Zakaria dan untuk video kali ini aku akan kongsikan dengan korang cara-cara untuk memohon iCitra. Jadi without further ado, let's get started. Okay, pertama sekali apa yang korang perlu buat adalah korang perlu ke browser sama ada dekat laptop ataupun dekat phone. Korang type icitra.kwsp.gov.my. Bila korang dah klik, korang akan dibawakan ke satu website di mana dekat sini akan ada dua box. Box yang pertama adalah berkenaan dengan permohonan dan box yang kedua adalah tentang semak status permohonan. Untuk semakan status permohonan ni memang tak aktif lagi, korang kena ignore je sebab kita pun tak boleh nak check sekarang kan kita punya status. Kalau korang nak buat permohonan, korang boleh klik di kotak permohonan. Untuk pengetahuan korang, kita dah boleh buat permohonan sejak daripada 12 Julai 2021 dan akan berakhir pada 30 September 2021. Jadi kalau korang rasa korang masih nak fikir sama ada nak apply ataupun tidak, korang ada lebih kurang 2 bulan lebih untuk fikir. Untuk korang yang memang dah confirm nak apply, korang boleh klik dekat situ sahaja. Bila korang dah klik permohonan tu, akan keluar satu kotak di mana dekat dalam kotak ni akan ada beberapa nota penting lah. Jadi aku akan bacakan maklumat-maklumat yang penting ni supaya dia akan memudahkan lagi proses permohonan korang. Pertama sekali, permohonan ini hanya boleh dikemukakan sekali sahaja. Dia dah bold dah dekat situ sekali sahaja. Jadi kalau korang isikan maklumat, pastikan ianya betul dan lengkap bagi melancarkan lagi urusan kelulusan dan juga pembayaran. Yang ketiga, pilih amount yang dimohon mengikut keperluan. Pindaan amount tidak dibenarkan selepas permohonan dikemukakan. Ini sangat-sangat crucial. Jadi kalau korang nak mohon amount tu, pastikan amount yang betul. Dan yang paling last adalah anggota perkhidmatan awam yang memohon iCitra berisiko menggunakan syar kerajaan yang perlu dikembalikan kelak. Maaf eh, ayam. So korang kena bear with that. Untuk note yang keempat ni, aku tak pasti sebab aku bukan kerja kerajaan. Jadi untuk orang yang kerja kerajaan ni, korang kena take note lah. Bila korang dah faham dengan nota-nota penting ni, korang just tekan tutup sahaja. Dan bila korang tutup, korang akan dibawa ke laman di mana dekat sini adalah tempat untuk korang isikan nombor kad pengenalan ataupun IC dan juga telefon bimbit. Telefon lah yang kita pakai sekarang tu. Untuk nombor kad pengenalan ni, pastikan korang isikan nombor sahaja, jangan ada dash ataupun ada sengkang. Lepas korang masukkan IC, korang masukkan nombor telefon, pastikan ianya betul, sama juga dengan IC. Lepas tu barulah korang klik teruskan. Bila korang klik teruskan, korang akan dibawa ke satu lagi laman di mana dekat sini akan keluar satu box berkenaan dengan nombor OTP. Nombor OTP ini akan dihantar melalui SMS kepada nombor yang kita kongsikan tadi. Jadi korang kena pastikan nombor itu betul, nombor itu aktif dan nombor yang korang gunalah supaya nombor OTP ni dapat dihantar melalui SMS tanpa ada masalah. Jadi bila nombor OTP ni dihantar ke phone korang, korang masukkan nombor tersebut di dalam kotak yang disediakan. Bila korang dah sahkan nombor tu, korang akan dibawa ke satu laman yang korang nampak dekat skrin ni. Okey, kat sini kalau korang boleh tengok dekat atas tu ada empat bahagian, which is bahagian pertama, kedua, ketiga dan keempat. Apa yang korang tengok di skrin ni adalah step yang pertama ataupun bahagian yang pertama, iaitu amount pengeluaran. Amount kelayakan pengeluaran maksimumnya adalah sebanyak RM5,000. Tapi kalau korang tengok dekat sini, yes of course dia RM5,000. Tapi berkemungkinan untuk setiap orang adalah berbeza kerana amount kelayakan yang dipaparkan ini adalah berdasarkan baki akaun korang setakat 3 hari yang lalu. Dekat bawah nota tu akan ada dua kotak, iaitu kotak amount pilihan pengeluaran. Jadi kalau korang pilih untuk keluarkan RM5,000, korang klik dekat atas tu sahaja. Tapi kalau korang nak kurangkan amount pengeluaran tu, mungkin korang nak keluarkan sedikit, jadi korang klik dekat kotak di bawah dan lepas tu korang klik teruskan. Bila korang klik teruskan, dia akan berada di page yang sama lagi tapi akan keluar satu kotak di mana dekat sini korang boleh pilih amount pengeluaran. Kalau korang nampak dekat sini, minimum amount adalah sebanyak RM50 dan maksimum adalah sebanyak RM5,000. Jadi kalau baki duit korang dalam akaun KWSP tu kurang, tak banyak,
korang nak keluarkan RM50 pun tak ada masalah, masih boleh sebab minimum dia adalah RM50. Korang sekarang dekat sini korang pilih berapa nilai yang korang nak. Kalau korang nak kurang daripada RM5,000, korang alihkan penunjuk tu ke arah amount yang korang perlukan. Jadi bila korang dah letak dekat amount yang korang nak, korang scroll saja di bahagian paling bawah, di mana dekat sini akan ada jadual pembayaran. Bayaran untuk iCitra ni akan dilakukan selama 5 bulan dan ia ditetapkan sebanyak RM1,000 satu bulan. Okey, kalau korang keluarkan RM5,000, maksudnya bulan pertama dapat RM1,000, bulan kedua RM1,000, sampailah bulan kelima sampai korang dapat RM5,000 lengkap. Tapi macam mana pula dengan korang yang keluarkan amount kurang daripada RM5,000? Konsepnya adalah sama. Kalau korang keluarkan RM2,500 contohnya, bulan pertama RM1,000, bulan kedua RM1,000 dan yang seterusnya bulan ketiga adalah baki kepada nilai yang korang keluarkan. Bila korang dah confirm, dah setuju dah dengan berapa banyak nilai korang nak keluarkan, barulah korang klik teruskan. Bila korang klik teruskan, korang akan dibawa ke bahagian yang kedua, iaitu maklumat pemohon. Dekat bahagian maklumat pemohon ni, kalau ada maklumat-maklumat yang korang nak kemas kini, korang boleh buat dekat sini. Contohnya kalau korang nak tukar email ataupun nak tukar maklumat tentang alamat rumah, korang boleh tukar dekat sini. Dan selain itu, korang perlu masukkan juga nombor akaun. Di halaman yang sama juga, korang perlu menjawab 2 soalan. Okay? Sebelum ni, kalau kita buat iSinar, tak ada soalan ni, tapi dekat sini, dekat iCitra, korang perlu jawab 2 soalan berkenaan dengan kenapa korang keluarkan duit ni dan apa yang boleh dibantu bila korang keluarkan duit ni. Okay? Ada beberapa pilihan jawapan, jadi korang perlu pilih sahaja yang mana korang rasa relevan dengan pengeluaran korang. Aku rasa ini lebih kepada survey sahajalah untuk tengok kenapa korang keluarkan dan korang gunakan untuk apa. Bila korang dah jawab soalan ni, dan korang tekan teruskan. Lepas tu korang akan dibawa ke bahagian yang ketiga, iaitu pengesahan permohonan. Jadi dekat sini sangat-sangat crucial sebab korang kena check satu persatu apa yang korang isi di bahagian 1 dan bahagian 2 supaya tak ada masalah in future. Dekat sini korang perlu check korang punya maklumat pemohon, nama, IC, alamat rumah, email apa semua tu, dan korang juga perlu check amount pengeluaran. Adakah sama seperti apa yang korang isi tadi? Bila korang dah pasti dengan nombor akaun semua betul, dan korang perlu tick kotak-kotak yang disediakan, dan lepas tu korang klik hantar. Selepas korang klik hantar, korang akan dibawakan ke page yang paling last, page yang keempat, iaitu page selesai. Di sini korang akan nampak dia ada tulis terima kasih, nama korang, dan juga ada satu kotak penting dekat situ di mana dia tulis cetak dan simpan rekod permohonan. Di sini disarankanlah untuk korang cetak dan simpan rekod permohonan untuk dijadikan sebagai rujukan di masa akan datang. Okay? Jadi guys, aku rasa itu sahaja berkenaan dengan permohonan. Aku rasa permohonan ni dia sangat straightforward. Dia tak ada complicated sangat. Korang boleh isi sahaja. Cuma korang perlu berhati-hatilah bila isi maklumat tu dan pastikan maklumat tentang amount pengeluaran tu betul. Kalau tak, nanti korang dah tak boleh pindah. Sebelum kita mengakhiri video ni, aku nak kongsikan dengan korang tentang cara bayaran. Mungkin ada di antara korang yang tak tahu ianya dikeluarkan daripada akaun mana. Adakah akaun 1 ataupun akaun yang kedua. Untuk menjawab persoalan korang, ianya dikeluarkan daripada akaun kedua dahulu. Okey, kenapa aku cakap akaun kedua dahulu? Sebab okey, sebagai contoh, kalau akaun kedua korang ada jumlah yang mencukupi dengan nilai yang korang nak keluarkan itu, diorang akan ambil daripada akaun kedua sahaja. Contoh, kalau dalam akaun kedua korang ada RM7,000 dan korang nak keluarkan RM5,000, dia akan ambil daripada akaun kedua sahaja tanpa ganggu akaun yang pertama. Kalau korang nak keluarkan RM5,000 tapi akaun kedua korang ada RM3,000, dia akan ambil semua yang RM3,000 tu dahulu daripada akaun kedua, baki RM2,000 tu baru dia akan ambil daripada akaun yang pertama. Sama juga kalau korang tak ada amount langsung dalam akaun kedua, diorang akan ambil daripada akaun pertama untuk keseluruhan amount yang korang nak keluarkan. Jadi sampai di sini saja video berkenaan dengan iCitra. Kalau korang nak keluarkan duit, aku doakan supaya urusan korang tu dipermudahkan dan dapat membantulah kelangsungan hidup korang di masa akan datang. Dan kalau korang ada suggestion untuk video-video akan datang, korang juga boleh komen di bahagian bawah. Di bahagian komen ni aku akan tengok, dan mungkin kalau aku boleh buat video yang korang nak tu, insyaAllah aku akan laksanakan dengan jayanya. Jadi sampai di sini saja. As I told you guys, thank you so much for watching. See you guys again in the next video. Bye.